Jom. Sangat sejuk. Ih, bunga cantik lah. I'm recording. No. I want to record flowers, beautiful flowers there. Ini lavender. Lavender ke ni? Tak tahu. Ah, dah lupa rupa lavender. Where are we going? No. Tulip warna merah. Walaupun cahaya matahari memancar-mancar, tapi sangat sejuk. Macam bunga morning glory dekat Malaysia je. Eh, bukan. Jadi nama dia. Bunga apa dah? Morning glory agak besar sikit nampak ni. Mana yang bunga kita nampak? Tulip merah yang cantik tu. Ya Allah, dah lepas lah. Bukan. Tulip merah ada satu yang kembang. Yang kembang. Ha, kat depan sikit ni kot. I want to report actually. This right? Sejuknya. Dekat Keena 40 pence kan? Tak. Okay, tak. Ada tukang. Nak cross ke? Let's go, Keena, come. Preston Hospital. Royal Preston. Royal Preston Hospital. Okay.